Menjelang Sukan Malaysia Sukma ke-20, perenang muda negara Kyu Ho Yen menyasarkan untuk memecah rekod pada temasya berkenaan sekaligus dapat memberi amaran awal kepada pencabar di Sukan Asia Hangzhou 2022 yang akan berlangsung tahun depan. Beliau yang diberi tanggungjawab sebagai pembawa bendera kontijen wilayah persekutuan menjangkakan cabaran tahun ini cukup kompetitif memandangkan atlet dari negeri lain turut menjalani latihan cukup rapi. Last 2018, I get 4 golds and 2 silver, but unfortunately, because I am a SEA Games medalist, so I'm only allowed to take 2 individual events and 2 relays. So maximum will be only 4 medals. Pada temasya Commonwealth Birmingham 2022, penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris itu bertanding dalam 4 acara, 400 meter gaya bebas, 200 kuat lentang dan relay. Beliau berkata demikian kepada RTM di Putrajaya.